KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021. Saya Syamira Nazir dan hari ini kita nak belajar satu subjek yang digilai ataupun disukai oleh ramai pelajar sebab kita pergi menjelajah ke satu negeri. Ke satu negeri di mana kita nak belajar tentang geografi untuk murid-murid tingkatan 4 dan bab yang kita nak belajar hari ini merupakan bab 3. Dan nak suka untuk Mira ingatkan kepada anda semua untuk kekal menjaga SOP, kekal sihat di mana saja anda berada. Jangan berada di tempat yang sesak, pakai pelitup muka tapi jangan pakai terlalu lama. Cukup sehingga 8 jam dan boleh tukar kepada pelitup muka yang baru. Jadi apa kata kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru kita hari ini. Tak lengkap kalau kita belajar tanpa adanya seorang guru. Jadi ayo kita saksikan terlebih dahulu profil beliau. Wah, itu dia Cikgu Khairun Fitri mempunyai pengalaman mengajar 18 tahun. Assalamualaikum ah, Cikgu. Waalaikumsalam, warahmatullahi. Mira apa khabar? Baik Cikgu, sehat, Wadari SMK Selama Bentong eh? Yes, Bentong Pahang. Oh, Jangan orang lupa kampung. Pahang. <laughs> orang kampung, saya. Kampung kau kan? Okey. Ah okey. Ah Cikgu, sebelum kita uh, kepada SOP kan Cikgu, saya nak yeah. tanya Cikgu terlebih dahulu kan. Apa yang menarik sangat kita nak belajar hari ni untuk uh, bab 4 ni, Cikgu? Bab tiga, Bab Okey, bab tiga. Sebenarnya apa yang menarik? Okey, tak kenal maka tak cintalah. Nanti kita dah berkenalan dengan topik yang kita akan belajar sebentar lagi. Kita akan tahu apakah yang menarik dalam bab tiga ini nanti. Okey, oh. apa yang menariknya? Kita akan belajar mengenal, mengetahui dan memastikan apa yang kita belajar nanti akan seronok. Ha, ah, akan seronok eh. Akan seronok. Okey, okay, okay, insya-Allah. Mari kita sanitasi tangan terlebih dahulu, cikgu? Boleh. Okey, silakan. Cikgu. Okey. Kemudian saya. Okey, hmm. cikgu. Bila kita dah sayang tangan, -tang, kita boleh buka pelutup muka lah. baru lebih senang untuk kita bercakap kan yeah, cikgu. Ya, insyaAllah. Okay. Betul tu. Dan simpankan uh, di dalam sampul pelutup muka ataupun boleh simpan di dalam poket. Simpan di dalam poket. Okey, cikgu. Tadi saya ada baca cikgu punya profil guru tu. Ya. Yeah. Saya tertarik dengan motor, cikgu. Ha, motor. Redah selagi mampu. Redah, Redah selagi, selagi mampu. mampu eh. Okey, apa yang kita buat sekarang? Uh -huh. Kita yakin dan pastikan kita boleh hadapi dengan sebaik mungkin. InsyaAllah. Hmm. Jadi, kalau kita boleh hadapi, insyaAllah kita akan sentiasa bersemangat untuk meneruskan kehidupan kita pada hari ini dan masa-masa akan datang. Datang. Betul. Redah je. janganlah. Hmm. Belum nak redah lagi dah give up. Tak hmm. ah. Tapi Takut jangan redah-redah kan? blok. Bro ah. Jangan Jangan redah blok. Ya betul tu cikgu janganlah okay. yang jangan tu. Okey, uh, cikgu tadi cikgu kata uh, ada banyak uh, topik ataupun ada banyak a uh, tekniklah yang cikgu nak ajar untuk menjadikan geografi ni lebih menarik. Tapi mungkin cikgu boleh uh, cerita sikit apa objektif hari ini yang cikgu nak kongsikan okay. kepada kita. Okey, hari ini kita mereka. akan belajar, berkenalan dan mengetahui Apakah simbol-simbol yang digunakan dalam peta Untuk menentukan ketinggian dalam peta topografi mm -hmm. Itu kita punya key ataupun uh, kunci yang akan kita pelajari pada hari inilah okay. Okay. Senang ke susah sebenarnya geografi ni Cikgu? Uh, kalau tanya saya senang Cikgu ah, Semua senang Kalau tanya saya senang. semua senang Kalau tanya murid pun senang juga. Terutama murid-murid yang akan muncul bersama kita pada hari inilah. Ha, ha, Itu yang kita nak dengar tu. Kita nak tanya murid-murid terlebih dahulu cikgu. Kita nak tengok dahulu pendapat mereka tentang subjek geografi ni. Jadi ayuh kita saksikan. Hai, nama saya Shiana Biti Zamsari. Saya merupakan calon SPM bagi tahun 2001. Bagi saya, subjek geografi merupakan subjek yang best untuk dipelajari. Saya mempelajari subjek geografi dari tingkat 1 hingga tingkatan 3. Bagi saya, apabila subjek yang saya pelajari adalah subjek yang saya minat, ia akan membuat saya lagi lebih bersemangat untuk belajar. Dan saya juga punya ini, cikgu subjek geografi yang sangat sporting dan sangat hebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farid Fazim Midalun Sapri. Saya merupakan calon SPM bagi tahun 2021. Bagi saya, subjek geografi ini adalah subjek yang agak mencabar sepanjang saya berada di Suruhanjaya dengan Kebangsaan Sulaiman. Tapi kalau kita ada cikgu yang betul-betul boleh ajar kita dan kita boleh faham setiap topik yang diajar dengan lebih mendalam, insya Allah kita boleh buat dengan baik. Assalamualaikum, nama saya Nur Arifayana binti Muhammad Nizam Saya merupakan calon SPM bagi tahun 2021 Bagi saya, subjek geografi ini tidak terlalu mudah dan tidak terlalu susah kerana sudah mempelajari subjek geografi ini dari tingkatan 1 hingga tingkatan 3. Syukur Alhamdulillah saya mendapat guru yang amat memahami dan sporting. Okey, itu dia pendapat para pelajar kita. Ada yang kata mencabar tapi dengan didikan cikgu semuanya jadi mudah kan cikgu? Okey, dan itu pun murid-murid cikgu juga. Tapi kali ini di studio kita bawakan juga calon-calon SPM. Enam calon SPM 2021 bersama dengan kita murid-murid uh, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sulaiman, Bentong Pahang. Assalamualaikum semua, apa khabar? Hai! Assalamualaikum. Ah. Waalaikumsalam. Ah. Okey, ini anak-anak Cikgu ini eh? ya? Ya, insyaAllah. Okey, uh, mungkin kita boleh minta mereka untuk perkenalkan diri masing-masing terlebih dahulu. Silakan calon SPM yang pertama, Adik uh, Mawadah Sakina. Assalamualaikum. Aa, nama saya Mawadah Sekinan binti Muhammad Samani dari SMK Sulaiman mm -hmm. Bentong Pahang. Okey, terima kasih. Yang kedua, kita ada calon SPM yang kedua, adik uh, Muhammad Zarish. Ha. Silakan. Nama saya Muhammad Zarish Zulzain bin Zulkanaim berasal daripada Bentong Pahang uh, dan datang daripada SMK Sulaiman Bentong. Okey, terima kasih. Yang ketiga kita ada Adik Syafiq, silakan. Ya, okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Adam Syafiq bin Muhammad Muhaizi. Saya daripada SMK Sulaiman Bentong Pahang. Okey, terima kasih. Yang keempat kita ada uh, murid uh, Zunakib. silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Aznaqib Qaudi bin Ahmad Rosmi. Saya berasal daripada SMK Selamai Bentong Pahang. Okey. Seterusnya kita ada adik Nurul Zarifah. Silakan. Assalamualaikum dan hai. Saya Nurul Zarifah binti Ahmad Fikri daripada sekolah SMK Sulaiman Bentong Pahang. Okey, terima kasih. Nasib baik bukan Zafira itu nama produser kita. Ah. <laughs> Okey. Uh, dan yang terakhir sekali, Adik Mirul Putra. Wow, segak pakai suit. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amirul Muhammad Putra. Saya berasal daripada SMK Sulaiman Batu Pahang. Okey, terima kasih semua-semua orang Bentong Pahang ni. Hogoh Pahang hmm. Hogoh. Ha, mau Okey, saya nak tanya dulu pada mereka, cikgu kan. Pendapat mereka lah tentang subjek ini. Tadi kita dah dengar pendapat rakan-rakan uh, rakan -rakan rakan -rakan mereka rakan -rakan yang lain. Mereka, yeah. uh, jadi hmm. mungkin ada antara mereka yang nak bagi pendapat ataupun pandangan subjek ini. Senang ke susah sebelum kita mulakan kelas? Nak tanya siapa dulu, cikgu? Ha, ah, kita tanya ladies first lah. Uh, ladies first. Dulu lah. Siapa dah antara dua perempuan ini? Siapa yang volunteer ataupun sukarela lah. Okey, hmm. volunteer nak sukarela nak beritahu ha, apa susah ke senang ke bagus ke tak bagus ke cikgu ni ha ha silakan mau ada bocor rahsia sudah ha, okey ha, senyum je tu okey silakan ha, okey setiap uh, subjek geografi ni subjek geografi ni senang sebab kita boleh um, erm ke dunia negara semua kita tahu muka, bentuk muka bumi so bagi saya dia mencabar tapi uh, senanglah Cepat tapi senanglah. Ha senang. senang. Okey. Okay. Ah Cikgu kita dah tahu dah lepas ni nak soal siapa orang pertama nak tanya. Ah kita dah tahu dah kita dalam susun-susun dah. Susun -susun dah. Okey siapa yang sudi-sudi nak bertanya okay. dan menjawab soalan. Okey. Betul. Okey itu pendapat daripada adik wawada. Ah kita boleh berhenti break seketika dulu Cikgu. Boleh? Uh, rasa kita boleh berhenti berehat uh, terlebih dahulu. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana kalau nak tahu susah ke senang. Cikgu nak kongsikan banyak tips dan juga teknik yang menarik kepada anda semua. Jadi jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2021. Masih lagi bersama dengan cikgu dan juga murid-murid cikgu dari SMK Sulaiman Bentong Pahang. Okey, okay, cikgu. Mereka semua pada bersedia tadi. Okey, ada bersedia insyaAllah. Mm -hmm. Mereka semua stabil, emosi stabil, yeah. seronok. Nak belajar geografi ni kena seronok. Itu yang saya, saya selalu pesan dekat murid-muridlah. Seronok akan menyebabkan kita akan dapat apa yang kita nak pelajari lah. Okey, okay. sebabkan kita semua dah seronok. Jadi silakan cikgu mulakan kelas. Okey, hari ini uh, kita akan belajar berkaitan dengan uh, topik uh, bab ketiga. Mm -hmm. Okey, bab yang ketiga tingkatan empat okay, iaitu uh, ini ya peta topografi. Mm -hmm. Okey, bagaimana kita nak menentukan ketinggian dan kerata rentas pada peta topografi. Okay, sebelum kita pergi belajar apa uh, tujuan kita ataupun topik yang akan kita pelajari pada hari ini dalami Okay, sebelum tu saya kenalkan dulu uh, ini yang dipanggil peta topografi hmm. Okay, mungkin Mira boleh uh, boleh uh, ataupun pernah tengoklah peta topografi uh, so kenapa kita perlu ada topik uh, menentukan ketinggian dan kerata rentas pada peta topografi sebabnya adalah peta topografi dicipta dalam bentuk dua dimensi. Kita tak tahu. Okey, peta ni ada tak kawasan yang tinggi, ada kawasan rendah, ada kawasan tanah pamah atau sebagainya. Maka disebabkan peta ni bentuk dia dua dimensi, kita kena perkenalkan tajuk dalam bab ketiga ini iaitu ketinggian dan kerata rentas dalam peta topografi atau pada peta topografi. Uh -huh. Okey, sebelum kita pergi kepada lebih lanjut, uh -huh. okey, saya selalu pergi ke mana-mana ataupun selalu saya bercerita dengan anak-anak murid saya di sekolah dan sebagainya lah. Okay, kenapa perlunya kita belajar geografi? Saya petik okey perkataan okey ucapan dia pada bekas presiden Amerika iaitu Presiden Barack Obama uh -huh. yang ada menyebut tentang geografi kepentingan belajar geografi bukan semata-mata untuk menghadapi peperiksaan hmm. tetapi ilmu yang kita dapat itu adalah kita gunakan dalam kehidupan kita pada masa kini dan pada masa-masa akan datang. Itu yang penting sebab ilmu yang kita cari bukan semata-mata untuk lulus atau cemerlang dalam peperiksaan tetapi sebagai bekalan untuk kita meneruskan kehidupan kita lah pada masa hari ini, esok dan akan datang. akan datang. Okey, saya nak kita nak main test-test sikit lah kan. Mm -hmm. okay, mungkin saya nak suruh Mira cuba <laughs> translatekan sedikitlah. Okey, uh, ucapan ni dalam bahasa Inggeris sebab kita uh -huh. nak ambil yang original punya kan. Yeah. Okay, dia ada sebut berkaitan dengan ucapan Presiden Barack Obama mm -hmm. berkaitan dengan subjek geografi. Okey, uh, dia sebut the study of the of geography is about more than just memorizing place on a map. Mm -hmm. Okey, belajar geografi ni bukan sekadar mengingat tempat pada peta. Okey, Amira sambung. Ha, saya pula it's sambung. It's about Oh, saya baca kan. Ha, it's about it's about understanding the complexity of our world. Ha. Maksudnya kita kena faham kita okay. punya dunia yang kompleks ni. Ya betul. Okey. Okay. Okay. And betul? Then, uh, appreciating the diversity of cultures ha. that exists across continents. Dan juga ha. kita kena menghargai okay. kesemua diversity dan juga culture ha. yang wujud ha. merentas segala kontinen. Benua lah. Kontinens ha. ni benua. Hmm. Okay. Okay. And in the end, it's okay. about using all the knowledge to help break hmm? divides and hmm? bring people together. Ayat ha. ini kita minta tadi. Siapa? Ha. Minta tolong siapa translate sudi, kan. Ha. Ha. Silakanlah. Kita minta Miro Putra. Tolong ha. Miro translate Putra. yang terakhir ni. Haa. Ah, I'm mute, Ha. Alamak. Mana tak keluar suara tu? Ha. Kena dekat sikit mic tu. Ha, ha, baru dengar. Sila. Ayat yang mana satu Yang terakhir. Yang ter terakhir. Ter terakhir. Hmm. Dan hmm. jadi akhir sekali. Hmm. Ianya tentang jambatan ilmu yang memisahkan dan membawa bersama orang. Hmm. Hmm. Hai nah. oh, oh, ini... dia translate <laughs> translate. Okey oh. dan pada akhirnya kita menggunakan segala ilmu yang kita ada itu untuk menyatukan uh, menyatukan perpisahan yang wujud uh, dalam kalangan manusia. Ha yeah. uh, maksudnya kita wujud uh, mungkin wujud ada mungkin perbezaan uh, pendapat, perbezaan yeah. fahaman yang wujud. Uh, kita gunakan ilmu geografi yang kita ada itu untuk kita menyatukan okey perbezaan-perbezaan yang wujud antara manusia manusia yang ada di dunia ni lah ha, macam tu. Ha, so uh, penting kat sini apa yang kita belajar geografi ni adalah semata-mata untuk kita bawa ilmu kita tu untuk kita memberi hikmat dan bantuan kepada orang lain. Okey. Ah ha, ini saya, saya selalu tekankan kepada murid-murid dan siapa sahajalah yang saya bawa, mesti saya bawakan ucapan daripada bekas presiden Amerika ni iaitu bekas presiden Barack Obama. Okey, mm -hmm. itu sedikit permulaan lah. Okey, bagaimana kita faham dan tahu perlunya kita belajar geografi ini bukan semata-mata untuk peperiksaan SPM. Okey, okay. untuk untuk anak, -anak lah yang anak orang yang bersama kita hari ini, okey, bukan semata-mata untuk peperiksaan SPM, tapi untuk kehidupan kita. Okey, so topik yang kita akan pelajari pada hari ini iaitu bab yang ketiga iaitu ketinggian dan keratan rentas dalam peta topografi seperti gambar yang saya tunjukkan di sini. Okey, peta okey bentuk dua dimensi. Okey, dua dimensi. Kita tak tahulah kawasan peta tu ada tak kawasan tinggi, ada tak kawasan rendah, ada tak kawasan uh, yang uh, tanah pamah, ada tak kawasan yang uh, berair dan sebagainya. Semua itu ditentukan okey melalui simbol yang wujud dalam peta topografi. Okey. Okey, so kita tengok apakah yang akan murid pelajari. Ya kita nak belajar apa hari ini Mira? Kita mm -hmm. nak belajar apa murid-murid? Kita nak belajar apa? Yang pertama, mengenal pasti ketinggian berdasarkan simbol dalam peta topogra topografi. So dia perkenalkan simbol. Okey bila simbol dia perkenalkan maka kita tahulah dalam peta tu ada tak kawasan tanah tinggi, ada tak kawasan tanah rendah, ada tak kawasan berair dan sebagainya, kawasan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan sebagainya. Tapi kita lebih fokus kepada ketinggian berdasarkan simbol dalam peta topografi. Okey. Yang kedua kita akan melukis kerata rentas mungkin agak sukar lah untuk kita jelaskan di sini tapi saya cuba sampaikan sebentar lagi apakah bagaimana kita boleh melukis kerata rentas mengetahui bentuk sebenar kawasan tanah tinggi yang wujud dalam sesebuah peta topografi itu yang kedua. Ha dua ada saja? Tidak. Okay, kita ada tiga perkara yang akan kita pelajari pada hari ini dan yang terakhir adalah membezakan bentuk muka bumi berdasarkan kerataan rentas bentuk muka bumi kita ni ada beberapa uh, bentuk. Ha okay, ada yang kawasannya rata je. Ada yang tinggi je macam hmm. bentuk kon. Ada yang landai je macam sekeping kertas kan rata hmm. je. Okay, itu yang akan kita belajari pada hari ini. Boleh? Boleh. Okey, saya harap saya rak Mira pun bersedia. Yeah. Okey, nak belajar hari ini dan murid-murid pun bersedia untuk saya teruskan. Okey, kita teruskan? Boleh cikgu. Ah, seterusnya. Okey, yang pertama mengenal pasti ketinggian berdasarkan simbol. Okey, ketinggian seperti mana yang saya maklumkan tadi, ketinggian dalam peta kita tak tahu sebab peta bentuk dua dimensi, mm -hmm. bukan tiga dimensi. So kita nak tahulah dekat peta tu ada tak tinggi, rendah dan sebagainya. Okey, kita perkenalkan simbol, apakah simbol-simbol yang mewakili ketinggian dalam peta? Okey. Terdapat beberapa cara menentukan ketinggian. Dia ada cara. Okey. Mm -hmm. Caralah. Okey. Ketinggian dalam peta topografi. Okey cara cara ni berdasarkan simbol. Okey simbol. Okey apakah simbol yang menunjukkan ketinggian? Yang pertama dikenali sebagai kontur. Okey kontur. Okey manakah rupa kontur? Inilah rupa kontur yang ada garisan-garisan. Okey yang wujud dalam peta topografi dan kontur ni biasanya berwarna uh, warna coklat macam ni ataupun berwarna hitam. Okey yang kedua adalah tanda aras. Okey tanda aras adalah salah satu simbol yang menunjukkan ketinggian dalam sesuatu peta topografi. Yang ini rupa dia. Ha, mungkin uh, Mira boleh uh, tengok ataupun murid-murid mungkin pernah tengok. Okey ini adalah tanda aras. Okey tanda hmm. aras. Macam bagaimana rupa dia? Ha, dia ada macam tak lalat tu titik <laughs> lepas tu dia ada anak panah dan dia ada nombor. Okey nanti kita akan tahu apakah maksud titik, apakah maksud anak panah dan apakah maksud nombor yang ditulis pada tanda aras. Okey, kita pergi satu persatu sebentar lagi. Okey, itu adalah yang kedua. Okey, yang kedua boleh eh, faham ya? anak-anak uh, Aznakib, okey, uh, Zarif, mm -hmm. okey, Mawada, okey yang lain jangan terasa hati ya. Uh, tak sebut <laughs> lagi nanti ya, kita okay. sebut selepas ini kan. Satu-satu uh -huh. lah. nak sebut semua kan panjang masa. Okey. Okay. Yang ketiga, titik ketinggian. Ya, okay, titik ketinggian. Apa yang ketiga? Aznakip dengar suara sikit. Ketiga apa? Ha, Tengok Tak nampak. Sila so dekat Aznakip. Ha, on mic. Suara tu on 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 mic. Ha. Okey, apa yang ketiga? Titik ketinggian. Oh, okay. titik ketinggian. Nah, nampaklah tu. Okey, bagaimana rupa simbol titik ketinggian? Ah, ha, ni. Simbol titik ketinggian berbeza dengan tanda aras tadi. Tanda aras dia ada anak panah. Okey. Titik ketinggian tidak ada anak panah. Ada nombor juga. Hmm. Okay, tapi tak ada anak panah kita akan tahu. Apakah perbezaan sebentar sahaja lagi. Nanti oh, kita okay. teruskan. Okay. So, yang keempat, stesen trigonometri. hari ini kita ada cerita. Nanti saya ada cerita untuk murid-murid dengan Mira. Eh. Uh -huh. okay, apakah yang berlaku dan mungkin amalan itu tidak baik dilakukan oleh sesetengah pihak. Ha, mungkin orang sebelum ni dia tak perasan, tak tahu ataupun tak Ambil tahu... Maka kita nak bagi tahulah. Okey. Mungkin... Itu berkaitan dengan kehidupan kita... Pada masa kini dan akan datang. Berkaitan Ste dengan... Stesen, stesen trigonometri. trigonometri. Ha, wow. Mungkin orang-orang tak perasan benda ni, Tapi oh. sebenarnya amalan-amalan yang biasa orang lakukan... Uh, pada masa sekarang ni, Akan mm -hmm. okay, menyebabkan berlakunya ada perkara lah... Yang berkaitan dengan stesen trigonometri. Nanti kita oh, cerita. Okey. Okay. Menarik tu. Ada cerita okay, tu. Okey. Sebab dia kaitkan dengan kehidupan mm -hmm. kan. Okey. Ini okay. contoh stesen trigonometri yang dilukis ataupun diletakkan pada peta topografi yang wujud dalam peta topo topografi okey yang kelima warna okey sebab peta topografi dia berwarna seperti mana yang saya tunjuk pada awal tadi peta topografi dia berwarna dan dia ada warna-warna tertentu contoh saya bagi Warna biru menunjukkan air yang wujud di permukaan bumi pada peta topografi. So kita tahulah kalau dalam peta topografi tu banyak warna biru kan. Mm -mm. Warna biru je kan. Ha biru mata hitam pun biru je kan. Okey. So biru tu menunjukkan adanya air. Okey di kawasan peta topografi tak kisah air apa pun. Mm -mm. Air laut. Ha biasa lautlah paling mm -mm. luas kan. Ha, apa lagi yang biru? Air laut. Mira lagi? Pantai. Ah ha, pantai tu lautlah. Ah pantai tu lautlah. Okey ha. Ya selain daripada pantai, laut tadi apa yang biru? Sungai. Ah ha, sungai. Lagi? Heeh. Uh -uh. Lagi? Hmm, lagi? Lagi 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 adik-adik, uh, anak-anak boleh. Kalau nak kata langit uh, tu boleh ke? Langit tak nampak tak boleh kan? Uh, sebab uh. langit kita kena dongak ke atas. Ya. Yeah. Ya ni kita pandang Lai, ke bawah. bawah uh. Uh, macam kita tengok pada uh, uh -huh. Google Maps ataupun dalam Waze okay? Kita nampak pandangan udara. Uh -huh. Kita tengok daripada udara kalau langit kita tengok daripada bawah ke ke atas. atas. Ha uh, okey. Okay. Uh, mungkin yang lain tasik. Hmm. Okey. Uh, so itu adalah warna. Okey ada lima. Uh, simbol yang digunakan okay, dalam peta topografi mm -hmm. untuk menunjukkan ketinggian. Ha, so macam-macam setiap perkara ini setiap simbol ini mempunyai fungsi yang berbeza-beza. Okey, okay, nanti kita akan pergi satu persatu mendalami lima perkara ini ataupun lima simbol ini. Okay. Boleh ah? Ha? Boleh anak-anak ah? -anak, ha? Boleh? Semua boleh. Ah, ha, semua boleh. kalau boleh angguk jangan Aa, jatuh, angguk okay. Okay. ha, angguk Okey. Semua tunjuk tanda okay. bagus. Okey. Semua boleh. Okey. Okay. Okay. Baik. Okey cikgu. Boleh? Boleh. Boleh. Ah boleh kita okay, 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 teruskan. Okey ah, okey. Ni yang pertama, kita tengok satu persatu ah kita belajar lima tadi kan. Yang uh -huh. pertama kontur. Yang kedua apa? Kontur tadi, apa? Ah tadi mula-mula ha. itu -mula, kontur. Yang kedua? okey, yang ah, kedua? Ah, tadi apa? Kita dah belajar lima perkara tadi kan? Ah uh -huh. lima perkara. Okey, cikgu tanya definisi dia ke yang seterusnya? Tak tak yang kita dah dah sebut oh. tadi ada lima kan. Okey, yang pertama kontur. yang kedua? Aa, yang kedua saya cuba kan. Nak yang cuba, kedua ah okay. saya aa, dengar siapa suara tak? Siapa nak cuba? Okey. Fasilekan. Ha suga. -kan, Neurozari fasilekan. Simbol tanda aras. Ah tanda aras. Uh -huh. Okey, yang ketiga? Yang ketiga? Saya pula ah mau ah semua okay. ni ramai cuba aa, ni. Aa, semua cuba. Okey, mau dah. Okey. Uh, titik ketinggian. Ah, uh, titik hmm. ketinggian. Yang keempat. Keempat. Okey, ha. Zarish. Zarish dulu. Lari, Zarish, Zarish, Zarish. Uh -huh. okey. Trigonometri. Ah, ha, stesen trigonometri yang kelima. Yang ha, terakhir. yang ni bubuk ni. Ni ni ada enam. dia ada lima je kan. Ha okey. Siapa? Siapa dulu? Oh, yang terakhir. Ha, oh, yang terakhir. Uh -huh. Okey, Putra. Sila. Putra yang terakhir warna. Ah ha, yang terakhir warna. So hmm. tadi ada lima kan. Ha, sebab kita nak cuba imbas-imbas sekali imbas lah. bila kita dah belajar kita cuba imbas mungkin uh, ingatkan ingatan kita lebih ha. kuat, lebih Betul. faham, lebih ingat. Okey kita pergi detail dia. Tadi kita macam berkenalan ringkas-ringkas je. -ringkas betul. Ha, uh, kita detailkan satu persatu lima perkara tadi, lima simbol boleh. yang menunjukkan ketinggian dalam peta topografi. Boleh. Okey, okay. okay. kita pergi detail ni cikgu, kita detail? berhenti berehat dulu. Okey, okay, boleh. Kita berhenti berehat dulu lepas uh, Cikgu dah uh, terangkan semua tu Kita akan tanya pula Syafiq dan Aznakib tadi Mereka angkat tangan juga tadi okay. Uh, kita, Tapi kita berhenti berat dulu Anda di rumah jangan ke mana-mana Kita kembali selepas ini DD TV KPM DD TV KPM Okey kembali kita di road to success SPM 2021. Okey cikgu tadi cikgu kata cikgu nak cerita dengan lebih detail dah sekarang ni. Okey hmm. kita terus kepada apa yang kita nak fahami tadi ada lima perkara tadi, lima simbol yang menentukan okay. ketinggian dalam peta topografi. Kita tengok yang pertama tadi kontur, tu lebih detail dia. Garisan kontor dilukis untuk menyambungkan semua tempat yang mempunyai ketinggian yang sama dari arah laut. Maksudnya dalam peta topografi nak ada tempat-tempat yang tinggi dia sama. Maka garisan kontor ini berfungsi sebagai untuk menyambungkan titik-titik ketinggian yang sama dalam peta topografi. Okey, ni lah contoh. Macam contoh ni ada 20 kan? Titik 20, ni ada 20, 20. Jadi okay, disambungkan untuk membentuk garisan kontur. Contoh hmm. ni 40. Ha ni disambunglah 40 40. Ha ni contoh. Ha maka wujudlah garisan kontur. Nah, macam ni 60. 60. Hmm. Maksudnya okay. nombor kena samalah, Syekh. Yes, dia menyambungkan nombor yang sama. sama. 80. Okey. Ah tu terlebih pula 80. Okey. Okey, dan 100. Okay, macam tu. Ah ha, maka wujudlah garisan kontur. Di mana bila kita tengok dalam peta topografi, kita jumpa garisan kontur ni tahulah bahawa kawasan ini adalah kawasan yang mempunyai tanah tinggi. Okey bermula dengan kawasan 20. 20 ni masuk 20 meter dari aras laut. Hmm. Ha, nah 20 meter daripada aras laut, ni 40 meter daripada aras laut. Okey. Ah 60 meter daripada aras laut. Itu ha, tu contoh. Okey. Yang kedua dipanggil selang kontur. Okey tadi garisan kontur dia menyambungkan titik yang sama. Yang ini selang kontur. Perbezaan ketinggian di antara dua garisan kontur yang berturutan. Ha, maksud dia, yang ini contoh dia 20. Garisan 2, 10. 10. Yang ini garisan 40. Yang ini garisan 60. Perbezaan antara dua ni ha, tu dia panggil selang kontur. Okay. Apa perbezaan dia 40 dengan 20? Apa nilai dia perbezaan? 20. Ha, 20. So selang kontur dia 20 meter. Ini pun sama juga. 40 dengan 60, 20 juga. 20 meter. So garisan kontur dia mesti nombor berturut-turut. Contoh 20, 40, 60. Kalau dimulakan dengan 10, 20, 30. 30. Ha, dia mesti berturut-turut dalam gandaan yang sama. Dia okay. tak boleh uh, orang cakap caca marbar kan. Mula-mula 10, lepas tu 15, lepas tu 45. Tak boleh. Okay. Ha, dia mesti berturut itu dipanggil selang kontur Perbezaan ketinggian di antara dua garisan kontur yang berturut Itu dipanggil selang kontur Boleh kan anak-anak? Boleh Itu dipanggil selang kontur Seperti mana yang saya tunjukkan tadi okay, Kita teruskan lagi okay, Berkaitan dengan kontur juga Garisan kontur indeks Garisan yang dilukis lebih tebal selepas empat garisan kontur biasa Ini ha, contoh 350 dengan 325. Yang tebal ini dipanggil kontur indeks. Okey, yang tak tebal tu dia ada beza 4 eh. 1 2 3 4. Yang kelima dah tebal dah. Hmm. Ah lepas tu dah ada lagi 1 2 3 4. Yang kelima tebal juga. Itu tu dipanggil garisan kontur indeks. Yang ini secara uh, yang biasa kita tengok dan lebih biasa kita tengok wujud di peta topografi seperti mana yang peta yang saya tunjukkan di awal tadi. Okey, dia dipanggil garisan kontur indeks. Okey. So, itu adalah garisan kontur. Okay, kita pergi yang kedua. Mm -hmm. Boleh? Ya? Saya harap semua orang boleh. Tidak terlalu laju saya rasa saya cerita. Okay. Supaya semua boleh, orang cipo. boleh. Boleh faham? Ya? Boleh? Mm, boleh. Okay, so, yang kedua dipanggil tanda aras. Okay, yang kedua. Lah. Tadi yang pertama yang kedua. Berfungsi untuk menunjukkan ketinggian sesuatu tempat sebenar di permukaan bumi. Okey apa yang kita nampak pada peta topografi sebenarnya itu adalah yang sebenar yang wujud di permukaan bumilah. Hmm. Ah ha, maksud sebab kita nak petakan permukaan bumi yang sebenarnya kalau kita nak buat bentuk yang realiti dia besar kan bumi hmm. ni kita besar kalau kita tak petakan kita tak tak dapat nak kaji lebih detail. Okey menunjukkan ketinggian jalan raya, jalan kereta api dan jambatan dalam peta topografi, yang ni yang realiti. Ah ha, so kalau anak ah uh, jumpa kat tepi tepi jalan ini adalah tanda aras. Tengok dekat atas ni biasanya dia ada dia ada tulis. Okey, berapakah ketinggian kawasan yang ditandakan ini dari aras laut. Biasanya kalau yang kawasan yang duduk di tepi pantai, contoh kalau dekat Pahang, kat Kuantan kan. Hmm. Ha adalah tinggi sangat. Tapi kalau pergi Genting, Genting Highland ataupun Cameron Highland, okey, batu apa tanda aras ni Uh, nombor kat sini mungkin lebih, lebih Lebih tinggi lah Lebih besar nilai dia okay, mungkin Dan nombor dia yang itulah Cikgu uh, yang akan tulis uh, Ni lah dia akan okay. Mewakililah Dalam peta topografi dia Tulis macam ni hmm. uh, Dalam yang sebenar Realiti sebenar Simbol dia macam ni uh, Dia letakkan di permukaan bumi sebenar. Oh. Itu dia panggil tanda aras. So lepas ni dia beza ha Mira. Mm -mm. kita tumpu yang diletak tepi jalan yang ada warna biru tu KL. Ah itu lain. Ah itu lain. <laughs> itu tanda jarak. Ah. Nah jarak ini tanda aras menunjukkan ketinggian dalam satu-satu peta topografi. Okey, okay. yang ketiga titik ketinggian dia sama juga macam tanda aras tadi, cuma simbol dia berbeza. Okey, menunjukkan ketinggian satu tempat dari arah laut sama je dengan fungsi dia dengan yang tadi sesuai menunjukkan ketinggian satu kawasan yang tiada garisan kontur. Tak ada garisan kontur. Okey contoh yang contoh yang ni nombor 12 ni. Dia tidak ada garisan kontur. Garisan kontur di bahagian atas. Mm -mm. Okey so kat sini dia buat titik 12. 12 ni bermaksud okey. Nombor 12 menunjukkan ketinggian 12 meter dari aras laut. Ah mm. sudahlah so, kita tengok dalam peta topografi kita tahulah. 12 meter. Okey, mungkin kalau dalam soalan SPM bertanya... berapakah ketinggian okey kawasan yang terletak berhampiran dengan kemajuan tanah Taming Sari contohnya. So murid-murid terus rujuk kepada simbol yang digunakan untuk menentukan ketinggian iaitu simbol titik ketinggian. Ada titik dan ada nombor. Dia bagi satu titik, dia bagi nombor. Ha, contoh 121 121 meter dari aras laut. Hmm, ha, okay. itu maksud dia. Okay, yang ke seterusnya. Okay. Hmm, yang ke tiga ke empat? empat okay. Uh -huh. Warna menunjukkan perbezaan ketinggian dalam peta topografi. Hijau menunjukkan tanah pamah. Kuning dan coklat menunjukkan tanah tinggi. Okay. Biru menunjukkan laut. Seperti mana yang saya sebut, kan? laut dan sungai ataupun tasik. Ha, ini contohlah warna yang digunakan. Okey, ha ni dalam peta topo berwarna. So kalau biru-biru ni kita tahulah biru-biru ni air. Mm hmm. Okey, yang hijau ni kawasan tanah pamah. Okey, yang warna coklat-coklat sikit tu kawasan tanah yang lebih tinggi. Warna mm. kuning ni kawasan yang tanah tinggi. Lebih tinggi daripada kawasan tanah tanah pamah ni tanah pamah warna hijau. Uh -huh. warna kuning ni adalah kawasan yang lebih tinggi Cik. berbanding dengan kawasan tanah, tanah pamah. pamah. Cikgu, kawasan tanah pamah tu maksudnya tempat uh, Ingat ke rendah? Oh tempat rendah. Ha tempat rendah. Ha, maksudnya kalau kawasan ni sebahagian peta ni dia ha. ada kawasan kontur Ini adalah kawasan tanah tinggi. tinggi. Ya ni hijau-hijau ni adalah kawasan tanah Pama, rendah, tanah pamah. Okey. Okay. Ha, contoh kalau contoh dekat Temelohlah, ha. ber Temeloh kan. Ah ha, tu tanah pamah. Kalau Genting Highland, Cameron Highland hmm. itu adalah kawasan tanah tanah tinggi, tanah tinggi. pandai. Okey. Okay. Ha, so saya teruskan lagi yang terakhir station trigonometri. Macam saya sebut tadi ada cerita. Ha ada cerita berkaitan dengan station trigonometri, akan okay, menunjukkan jaringan kawalan ketinggian maksudnya kawasan peta tu biasanya ada satu ataupun dua sahaja station trigonometri, biasanya satu. Sebab station trigonometri adalah kawasan yang paling tinggi dalam satu peta. Ha contoh kalau peta topografi tadi, okey ada satu je simbol station trigonometri menunjukkan bahawa kawasan itu adalah kawasan yang paling tinggi menunjukkan lokasi ketika puncak bukit atau gunung. Ini sumber Google, saya ambil gambar ni, ini adalah stesen trigonometri yang wujud di Gunung Mulu. Hmm. Okey Gunung Mulu ada stesen ni, dia ada letak, mungkin ada signal lah sebagainya hmm. dan uh, amalan yang biasalah. Hmm. Okey, uh, terima kasih. Okey mungkin ada uh, uh, yang berlaku ada yang buat ada yang tidak buat, tapi banyakkan berdasarkan pengalaman saya pernah daki gunung dan sebagainya. Okey, ada setengah-setengah pihak yang tak ber bertanggungjawab dia tolak ni stesen trigonometri ni ke bawah. Okey. Dia robohkan. Sebab biasanya puncak gunung yang menjadi tarikan pendaki-pendaki ni, dia tolak benda ni ke bawah sebab dia tak nak disambar kilat. Sebab oh, ni besi. Oh, okey. Okey, so peringatan juga kepada pendaki-pendaki, anak-anak dan sebagainya siapa saja yang mendaki, okey, elakkan berada berhampiran rapat dengan stesen trigonometri apabila cuaca yang kurang baik. Okey. Okey, takut dikuatiri disambar kilat dan mendatangkan kecederaan. Hmm. so tindakan-tindakan setengah pihak yang tolak ke bawah ni bagi jatuh ke bawah sebab tak nak disambar kilat. Hmm. Okey sebenarnya boleh menyebabkan kita sukar untuk menentukan ketinggian sama menggunakan satellite. Okay. Nah, jadi tak lepas detail. Ah, uh -huh. okay. uh, maksudnya stesen trigonometri ni memang ada di Memang dekat wujud di permukaan bumi sebenar. Ada oh. di puncak bukit. Puncak yang tertinggi lah. Biasanya di gunung-gunung dia akan ada. Macam Cikgu sebut tadi, di Gunung Mulu. Ini nah, gambar ni adalah di Gunung Mulu. Di mana tu cikgu? Mulu ha? Mulu ma dekat mana? Sarawak. Yes, dekat ah. Sarawak Ah pandai <laughs> Betul pun. Tak tahu lah. Okey. mana tahu kan. Ha ah. okey ni ceritalah. so mungkin ilmu yang kita belajar bukan semata-mata untuk perasaan. tapi mm -hmm. kita gunakan untuk kehidupan kita. So kita nampak je stesen trigonometri ini, jangan hampirlah dengan dia. Mm -hmm. Sebab nanti bila disambar kilat boleh mendatangkan kecederaan kepada kita okay. yang duduk berhampiran dengan stesen trigonometri. Mm -hmm. Okey, kita okay. nak uji diri sikit. Nak okay, uh -huh. uji diri sikit. Nyatakan simbol ketinggian yang terdapat dalam keratan peta topografi di bawah. Ha, ini simbol. Ha, okay, ada anak murid-murid semua nampak tak peta ini? Okay, boleh sebutkan apakah simbol yang anak nampak? Okay, yang nampak, eh, simbol yang awak nampak dalam keratan peta topografi ini yang anda telah pelajari tadi. Siapa boleh jawab? Okay, seorang ha, je. Seorang eh? je. Seorang je. Seorang je. Tak boleh banyak-banyak. Ha, tiga. Siapa yang tak jawab tadi? Enam tadi ada seorang yang tak jawab. Ah, hmm. Syafiq dia angkat dulu. Ah, okay, Syafiq. Silakan Syafiq. Okey, silakan Syafiq. Ah, uh, stesen trigonometri. Okey, terima kasih. Tahniah Syafiq adalah stesen trigonometri. Okey, ini adalah simbol bagi stesen trigonometri mm -hmm. yang kita dah belajar. Simbol lain. Okey, adanya apa ni? Tanda aras mm -hmm. dan titik ketinggian. Okey, ada tiga benda dan warna lah tadi kan. Mm -hmm. Okey, ini contoh soalan SPM sebenar yang biasa keluar ataupun pernah keluar berkaitan dengan topik yang kita belajar pada hari ini ya okey ha, sambil-sambil kita cerita tentang uh, realiti tadi kehidupan sebenar kita fokus kepada SPM lah uh, road to success SPM mm -hmm. 2021 okey biasanya soalan ni tak banyak dalam bab 3 ni okey dia surface-surface ataupun sedikit-sedikit tapi mm -hmm. sebenarnya memberi impak besar kepada murid okey okay. okay. Ha, Sepuncak tertinggi dalam peta topografi ha ni soalan 2014 kalau ha, bagaimana kita nak tu, puncak tertinggi kunci dia adalah station trigonometri. Ha, kita tengok station trigonometri. Nyatakan nama lokasi tertinggi dan ketinggian dalam pet, dalam meter. Sama ha, juga. Ah yang ini, yang ini cikgu yang jawab dulu. Ha, oh saya okay. kan tadi tu cikgu nak tanya student. Ha, cikgu jawab tu Nak bagi contoh saja. contoh kalau ha. yang yang soalan kedua ni kita nak tanya boleh? Tak boleh. Tak, bo oh, tak oh, boleh. Oh tak nak bagi cikgu contoh terangasi. sebab <laughs> Ketinggian dalam dalam meter sebab uh, uh. peta yang ti, peta yang soalan ni tidak dinyatakan. So, kalau tak ada peta macam mana nak nak tahu. Ha oh, ah, saya okay. dah bagi contoh saja okey soalan sebenar SPM uh -uh. tu 2000 ah, tadi 2000 15 2015, 2015. okey yang ni 2016 tak keluar berkaitan hmm. dengan ketinggian ni. Dia keluar 2017 Okey namakan nyatakan lokasi dan aras tertinggi di bahagian timur ke arah timur sama juga semua stesen trigonometri. Hmm. Okey 2017 okay. 2018 sama juga berapakah ketinggian puncak tertinggi hmm. pun sama juga stesen trigonometri juga. Keyword dia tertinggi ke cikgu? Yes tu? keyword dia adalah tertinggi. Okay. Bila sebut tertinggi kita terus fokus kepada di mana letaknya stesen trigonometri. Di situlah tempat tertinggi. Okay. Kalau suruh namakan nama dan nah, sebutlah nama bukit apa? Mm -hmm. ha, nama tempat gunung ke mm -hmm. apa ke dan berikan nombor yang tertera pada stesen trigonometri. Contoh ini 365 meter. Jangan mm. lupa tulis meter ada setengah calon sering berlaku kesilapan dia tulis 365 dia tak tulis meter. Oh salah. Salah. Okey. Ah salah lah. Okey walaupun markah tak berapa banyak kan uh -uh. tapi yang tak banyak tu sebenarnya memberi sumbangan besar. Ah uh, yang tak banyak Ay, tu tentu tak banyak, ke tak. Ke Sikit-sikit lama-lama eh? dapat A. Betul. Ha ah, so okay. itu adalah 2018 yang terakhir berapakah ketinggian bukit tukang dalam segi empat grade di atas? Just nyatakan. Sama juga. Mm -hmm. Pergi pada bukit tukang, tahulah berapa ketinggian dan pastikan tulis meter. Jangan mm. tulis M. Ah, M to M E T E R. Meter. M pun tak boleh eh. N pun ada setengah uh, orang kata boleh tapi saya lebih suka didik tulis penuh. Hmm betul. Ah uh, kerana yang penuh itu lebih baik dan lebih tepat. Betul tu. Okey. Okay. Jadi Cikgu dah tunjuk semua ni nak tanya murid-murid uh, Cikgu so far semua faham tak ada apa-apa soalan nak tanya? Ada? Kalau ada boleh angkat tangan. Oh ada. Oh, ada. Ha boleh boleh. Ah uh, yang baju kuning silakan Zarish. Um, salah saya. Saya tanya berkaitan dengan stesen trigonometri tu. Okey. Jadi macam saya kata, tu stesen trigonometri. Okey. Boleh saya tahu tak kat mana stesen trigonometri yang ada dekat Pahang? Oh, stesen oh. trigonometri yang ada dekat Pahang, okey. Ah, hmm. uh, saya sebutlah salah satu yang saya pernah jumpa lah di Pahang yang pastinya ada adalah di uh, yang lokasi yang saya pernah naiklah kan. Ah hmm -mm. uh, Gunung Irau. Gunung Irau. Gunung Irau, okey ada satu stesen trigonometri di uh, uh -huh. Irau ni terletak di Cameron Highland. Hmm. Okey dia ada dua puncak, satu Irau, satu Berincang. Okey okay. okay, Irau yang paling tinggilah. Yang Berincang boleh dia dia boleh kita pergi naik ke kereta. Uh -huh. Okey dan uh, Irau kita kena daki lah okay, di Cambridge Highlands. Salah satu dah saya sebut tak? Okay. Gunung, sebut... gunung senyum tak ada eh, ya, Gunung senyum tak ada. Gunung senyum tak ada. Nah, okay. Sebab gunung senyum ada orang bersilat je kat dalam tu. ha, <laughs> okay. siapa <laughs> pernah pergi gunung senyum, dia tahulah. Okay. okay. Ha. Itu soalan daripada Zahari. Ha. soalan okay, kedua saya tadi kan, saya nampak. Tiga hari, tiga malam tak habis lokasi tu. Betul. Ha. okay, satu Saya sebut satu saja. Boleh, cikgu. okay. okay boleh, ya? Kita ada soalan kedua dari Adik Mawadah. Silakan. Um, Cikgu contohnya soalan uh, apa dia suruh tulis simbol pastu pelajar tu tak ingat uh, uh, simbol tu macam mana nak tulis sebab uh, um, betul ke tak uh, kalau ada tak markah bagi soalan yang kita tak ingat okey ada contohlah mungkin saya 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 fahamkan sikit soalan Muawadah tadi dan contoh soalan apakah simbol Uh, yang terdapat di selatan peta contohnya kan, mm -hmm. uh, dia tak tahu simbol tu simbol apa kan uh, simbol titik tinggi ke tinggian ke simbol tanda aras ke stesen trigonometri ke, okay, boleh rujuk uh, pada petunjuk peta uh, mm. pada petunjuk peta dia ada, oh. dia ada bagi panduan okay. uh, apakah simbol itu uh, pada petunjuk peta, jangan risau Okey sebab soalan tu tidaklah memerlukan pelajar berfikir lebih jauh macam tanya saya pun kadang-kadang saya pun terlupa kan mm -hmm. dia dah letakkan dalam petunjuk jangan okay. risau okey ha jangan okay? risau, jangan okay? risau. Yeah. ada pada petunjuk yang penting tahu cari uh -huh. ada setengah pelajar dia tak jumpa sebab, kan, sebab dia tak tahu tapi dia tak cari, tak tahu cari macam mana so uh -huh. kena tahu cari Ya, eh, biasanya Baik. dia wujud di ruangan petunjuk peta topografi. Okey, okay. itu dia. Harap menjawab soalan. Kalau masih kurang jelas lagi, tak apa. Lepas ini boleh tanya lagi saya dengan okay, cikgu. Okey, insyaAllah boleh tanya lagi. Betul. Sekarang kita berhenti berehat seketika. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali kita di Rotus Asas SPM 2021. Sebelum kita mulakan aa, lagi kita punya kelas kita, Cikgu. Okay. Nak tanya dulu kepada murid-murid kita, so far ada tak siapa-siapa yang nak tanya soalan lagi dekat Cikgu? Kalau ada, boleh angkat tangan. Ha, ha okay. Nak, ada. Takut dah tu. Okey, <laughs> <laughs> okay, semua jelas? Okey, semua jelas. Sekarang semua okay, jelas. Okey, semua jelas. Alhamdulillah, mm -hmm. semua jelas. Kita teruskan. Okey, yang kedua, melukis kerata rentas berdasarkan garisan kontur. Ha, sebab garisan kontur yang wujud, kita nampak daripada pandangan atas. Mm -hmm. ha, kita nampak. Kita, kita cuba tengok okay, bentuk muka bumi yang wujud dari pandangan tepi. Ha, sebab peta kan di dua dimensi. Kita tak nampak daripada tepi. Kita hanya nampak daripada atas. Jadi mm -hmm. so, rentas rentas, dia adalah supaya kita nampak bentuk muka bumi tanah tinggi daripada pandangan sisi tepi okay. dia. Ah ha, misalnya kalau kita bawa kereta kita nampak puncak gunung kan, itu adalah pandangan sisi. Yang kita nampak dalam menggunakan Google Map dan sebagainya itu adalah pandangan atas. Okay. So peta topografi adalah pandangan atas. Okay. Kita cuba bawakan peta topografi itu pada pandangan sisi menggunakan teknik keratan rentas berdasarkan garisan kontur. Okey, so letakkan jala kertas pada garisan lurus, garisan kontur. Jadi tunjuk rajah dia, tandakan ketinggian setiap garisan kontur pada setiap titik yang melalui garisan lurus keratan rentas. Okey, so ni contohlah. Keratan rentas dibagi garisan kontur, dibuat satu garisan. So kita gunakan jaluran kertas berwarna putih kita letakkan pada garisan kontur dan kita tanda dua titik yang kita hendak uh, kita hendak ukur itulah. Ha contoh ni kan nombor-nombor garisan kontur 20, 40, 60, 80, 100, 112 puncak tertinggi. So kita letakkan jalur kertas, so kita tandakan Garisan kontor yang kena pada garisan AB yang melintang ni untuk kita dapat pandangan sisi. Okey, dia agak teknikal sikit. Okey. Ah so bila dah buat siap yang ni, kita teruskan untuk kita lukis paksi tegak dan paksi mendatar pada kertas graf. Biasanya kita gunakan kertas graf lah untuk kita dapat uh, apa lukisan yang tepat sebab kalau kita guna kertas putih ...biasanya kita tak tahu ukuran yang lebih tepat. So, kita macam tadi kita buat garisan tegak, paksi tegak dan paksi mendatar. Paksi tegak ni dipanggil paksi tegak eh bila? Ah okay. ha, ni paksi tegak, yang ni uh -huh. ini panggil paksi mendatar. Uh -huh. so skala tegak berpandukan titik tadi. Okay, titik tadi dia ada 20, 40, 60 kan. Kita boleh gunakan 20, 40, 60. Macam ni saya gunakan 50, 100, 150. Okey masuk ha, sebab 1 cm bersamaan 50 m. Okey. Oh, okay. Ha so kita uh -huh. dia dah tahu dah lukis pada kertas jalur kertas kita dah lukis graf okey. Ha lukiskan garisan tegak yang sama dengan kita yang garisan kontur kan, ni. Kita letak kertas yang kita ukur mula-mula tadi. Kita letakkan pada peta ataupun letakkan pada uh, kertas graf uh -huh. okey dan terus kita tanda. Ha tadi kan 20, 40, 60 kan. Uh -huh. Kita tanda lepas tu terus kita Sambungkan. Ah ha, okay. so dia akan nampak macam ni. Mm -hmm. Tadi daripada pandangan atas kita nampak macam tu je. So mm -hmm. kita nampaklah bentuk muka bumi dari pandangan sisi. Mhm. Mm pada pandangan sisi. Ah ada di sinilah bentuk dia. Ha, kita nampak dia, kita nampak daripada atas. Yang ini kita nampak daripada tepi. Mhm. Mm ah ha, saya so, so, tokey dapatlah agak bentuk muka bumi yang wujud pada peta topografi tersebut. Garisan nak buat tu cikgu perlukan guna pembaris ke tak atau perlu. Atau macam mana? Freehand. Oh, Sebab okay. Kuasa uh, kawasan tanah tinggi mana ada nampak lurus. Uh, uh. Kan, kalau pakai pembaris kita nak akan nampak lurus, lurus, uh, uh. Lurus, lurus gitu kan. Ha uh, so ini tak tak ni. Okay. Tak perlu. Okey. Ha uh, so kita teruskan lagi membezakan bentuk hasil daripada kita lukis tadi, uh -huh. kita dapat membezakan bentuk muka bumi berdasarkan keratan rentas. Okey. Ha uh, biasa mungkin murid-murid kena kuasai. Okey. Ha uh. uh, bukan mungkinlah, kena, wajib. Kena faham. <laughs> Uh, tahu okey biasanya kunci kita sediakan berapa lah. okey contoh yang bentuk muka bumi yang kita boleh lihat pada peta topografi biasanya kita akan tengok kecerunan dia cerun dia sama ada curam atau tidak curam curam biasa pernah nampak cerun curam tak hmm -mm, pernah cerun curam kita tengok daripada atas dia rasa macam gerun je eh tak nak jatuh ke bawah ni habis ni okey cerun ah so cerun kalau cerun tu jarak dia berbeza-beza macam ni okey tak terlalu dekat, tidak terlalu jauh, dia panggil cerun landai. Landai je. Kalau cerun tu dia rapat-rapat. So dalam peta topografi kita nampak cerun, rasa kontur tu dia rapat-rapat-rapat menunjukkan bahawa kawasan itu mempunyai cerun curam. Orang panggil bahasa kampung, orang bersebut sebut gaung. Gaung. Ha. Ha. okay. gaung. gaung. Ha. dalam biasa bahasa geografi, dia sebut cerun curam. curam. Okey, okay, daun kampung sebut gaung. Okey. Cerung bertangga. Cerung bertangga ni dia rapat jarang. Rapat uh -uh. jarang. Macam pergi Cameron Highlands, uh -huh. kat ladang teh, kan kita nampak teh tu macam bertingkat-tingkat. Betul? Uh -huh. Betul. Ha nah, tu dipanggil cerun bertangga. Ha uh -huh. okey, kenapa dekat Cameron Highlands dia buat cerun bertangga macam tu tanah teh? Uh -huh. supaya senang. Nah, senang nak petik. petik. Kalau uh -huh. curam macam ni, nak petik daripada atas menggelongsor ke bawah habis semua pokok. Ha <laughs> okay. so Adia. dia buat cerun ber bertangga senang kita nak mendaki satu per okay. satu okey ini bentuk muka bumi ke rata rentas uh -huh. dataran tinggi tepi ini curam okey tepi ini curam dekat atas dia dataran tinggi okay. dan foto menunjukkan uh, rupa sebenar dia realiti okey dunia sebenar okey yang ni yang sebelah tu rajah dalam peta topografi yang sebenar tu gambar yang ditunjukkan dipaparkan di sini Okey, rupa sebenar dataran tinggi yang wujud. Pernah nampak dah bentuk macam ni? Pernah. Ah, pernah. Itu dipanggil dataran hmm. tinggi eh. Ya. Tak adalah orang kata itu apa. Lepas ni orang lawan tanya, "Bila awak nampak tu apa?" Hmm. Ah, dataran tinggi. Dataran so tinggi. nampak lebih lebih ilmiah, ilmu itu lebih kita boleh aplikasikan dalam kehidupan kita seharian. Okey. Okay. Yang kedua, ini ah, biasanya terdapat di tepi laut. Hmm. Ini tebing tinggi. Ah, Kau orang kata apa tu? Itu dipanggil tebing tinggi. Okay, kalau di, di laut, Uh, rupa ni macam nilah okey foto yang ditunjukkan itu adalah rupa sebenar uh, rajah di sebelah adalah uh, garisan kontur yang wujud di dalam peta topografi pada okay. peta topo, topografi okey yang seterusnya adalah lurah lurah okey biasanya pertemuan antara kaki gunung dengan kaki gunung di di menyatu atau bertemu dengan aliran sungai Okey, biasanya tepi sungai kita nampak ada gugaung. Ha okey, itu adalah dipanggil lurah. Okey. Uh -huh. Yang boleh ke ni? Anak-anak anak ni. Anak-anak semua boleh faham boleh. kan? Okey, okay, Kalau uh, ada soalan, boleh, ada soalan saya boleh, boleh tanya terus tanya. Boleh tanya, cikgu nak tanya uh -huh. dan sebagainya. so tak apa, ni. sebenarnya diorang uh, dah faham. Okey, uh -huh. Boleh faham lah. Okay? so, saya nak uji diri lah sebab tak ada soalan nak tanya. tanya sini nak tanya. Uh -huh. Okey, uh, siapa boleh jawab ni mungkin lah. Lepas ni boleh makan kepsi. Kepsi. Okey, kepsi. Susunan kontur yang sangat rapat menunjukkan bentuk muka bumi bercerun. Bercerun? Cerun apa? Rapat. Kontur rapat. Hmm. Cerun apa? Siapa nak jawab? Okey, silakan. Nur Zarifah, silakan. Ha, ha. Zarifah. Ha, oh, Zarifah. Zarifah dulu. Zarifah dulu. Dia dah gantung tangan dia <laughs> kot. cerun curam. Okey, cerun curam. Okey, pandai cerun curam. Bila rapat, keyword dia adalah rapat. Hmm. Bila rapat, cerun curam. curam. Okey, yang kedua, susunan kontur yang rapat dan berselang-seli dengan kontur yang jarang merujuk kepada cerun. Nah, ha, tadi tadi rapat. Ya mm -mm. ni selang-seli rapat, dak. Rapat, dak. Am dah. Ah uh, tu uh, Aznakif. Ha, apa boleh? Siapa boleh jawab? Aznaki boleh. Aznaki boleh? boleh. Cerun bertangga. Ah oh. cerun bertangga. Oh. Itu bentuk bumi biasa kita jumpa dalam peta topografi. Ah ha. mm -hmm. so kita bila kalau kita tengok Uh, kat Google Map, kan? biasa peta topografi ni kita jarang tengok lah. Kan? Mm. Tapi kalau kat handphone, kita biasa Google Map, kita tahu lah oh kawasan ni adanya kawasan tanah tinggi dan kawasan ni adanya kawasan tanah rendah, Kalau hijau tu nampak kawasan tanah pamah. Uh -uh. Ha, ada juga kalau hijau dalam peta topografi atau Google Map adalah kawasan yang ada hutan. Mm. Warna coklat tu kawasan dah diteroka. Oh, Okey, yang dah okay. diteroka. Hijau tu dah kena hapus dah, kena tebang hutan tu. Kita mm -mm. nampak warna coklat-coklat, warna perang-perang itu adalah kawasan yang dah diteroka. Mm -mm. Ha, so banyaklah boleh kita tengoklah lepas ni kat Google Map. Tengok dekat Malaysia ni berapa banyak kawasan yang dah diteroka untuk Uh, pembangunan lah Untuk Betul. pembangunan Okey Okey. Dah uh, saya tanya dulu Adik nah. Zarish ada soalan tak nak tanya? Sebab nampak macam Angkat uh, tangan nampak tadi Nampak macam angkat tangan dia uh, uh. Ada? Dah ada nah, ah, Tak ada Okey okay, ha. eh. uh, Sekarang sebelah Syafiq Syafiq ada soalan nak tanya? Ah, tak ada juga Clear semua kan? Clear semua ah. Boleh faham ya eh? Faham okay, semua Ini antara 6 calon A+, SPM Betul. 2021 Betul okay. amin okay. Ada soalan amin. lagi cikgu? Ada soalan lagi ke? Tanya. Uh, uh, tak tak, ada, tak ada. Ah tak ada lah. <laughs> okey dah, okay, dah <laughs> habis dah soalan. Okey. Ah, sebab nanti malah nak bawa banyak-banyak. Tapi yang penting, uh, uh. okey yang saya sebutkan tadi yang contoh soalan SPM sebenar tu tadi, uh, uh, itu kena ambil perhatian kerana dia boleh dikatakan uh, soalan ataupun bahagian yang favorite yang hmm. sering keluar sebab bab tiga, uh, simbol dengan ketinggian dalam peta topografi ni dia jarang ditanya dalam ob soalan uh, objektif kertas hmm. satu. biasanya kertas dua dia skalikan dengan peta topografi diberi macam peta yang saya tunjukkan tadi. Pasal so, dalam peta dalam soalan SPM sebenar dalam peta itulah peta yang diberikan contoh yang saya beri tunjuk tadi adalah peta SPM sebenar. Ya. Yeah, nah, itu so boleh boleh fahamlah. Mm -mm. Ah ha, saya rasa dia orang boleh faham. Ha, saya doakan mereka akan dapat A+ eh A+ insyaallah lah. amin. Okey barulah betul cikgu Fitri yang Ay, ajar ya, ha. Ya saya okay. yakin semua calon-calon SPM kita terutama sekali yang dengan kita di studio hari ini dari sekolah menengah kawasan Sulaiman Bentong Pahang confirm A+ dan mereka di rumah juga pun pasti A+ semua, semua okey semua hari ini semua jelas kan? Okey. Bye, inilah semangat hogoh pahang hogoh, hogoh kita pahang, tadi. Tok gajah, tok gajah. Ha. Ya, ini semua cucu tok gajah. <tuk -tuk gajah. Okey, terima kasih kepada cikgu uh, kasih, atas ilmu hmm. yang cikgu berikan pada kami hari ini selama satu jam. Terima kasih juga buat anda yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye. Bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Zawani Bin Abdul Majid Bapak Kepada Muhammad Sakinah Pelajar SPM tahun 2020 SMK Sulaiman Akan sentiasa mendoakan kejayaan anda Oleh itu, berusaha bersungguh-sungguh Dan terus berdoa kepada Yang Maha Esa Agar mendapat keberkatan daripadanya Serta menjadi pelajar cemerlang Di dunia dan akhirat Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Sina binti Mat Agi, ibu kepada Muhammad Syamil Hilmi bin Nizam, pelajar dan calon SPM 2021 dari Sekolah Menengah Bangsaan Sulaiman Bentuk. Kepada semua pelajar SPM 2021, terutama kepada Muhammad Syamil Hilmi, mama ingin mengucapkan selamat menduduki SPM 2021. Manfaatkan segala ilmu yang dipelajari, solat pada waktunya, hormati orang tua, ibu bapa dan guru. Seterusnya usaha dan doa, insyaAllah. Dide TV KPM